Roger. Hey, come on. Well, I'm not working. Level. Kan kita kejar tayo tapi kita kejar tayo kita kejar tayo kita kejar tayo kita kejar tayo Help! Dua lagi surprise pro sniper ku jaga bemo. Chan surprise pro AR mana ya? Ayo tungkulan chan. Ayo tungkulan chan. Naik. Watch out! Marked a location. Hello. Marked a location. Marked a location. But nothing more. It's okay. So. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Meron para mga laba ya loot ko. Uy, ganoon ah. Mga next round kita. Ba, nanara to. Induk to ni mal. Mana mama tak rumah. Dia dia mana boleh nak buat. Pakai juga oleh oleh kecil. Marked a location. Marked a vehicle. Parang imamot. Marked a location. On my way. Nagdabong mantik. Enemies ahead. Tala. Marked a location.
Marked a location. Watch out! Enemies ahead! Marked a location. Bok ni nak mod jam mana apa tu puno je ni. Mark the location. Cover. Nice. Tak mod mana ya? We are number one. Tak mod tak ni mana. Oh.